Kalau direkod ni boleh potong-potong kan. Ha. So contohlah bukanlah saya nak menidakkan tapi kita kita, kita lihat uh, profesor sendiri kan buat kajian berkenaan uh, apa nama tu kerajaan Melaka, Empayar Melaka. Katanya wujud, katanya tidak. Berkenaan hantuah. Kata hantuah ada, kata kata hantuah ni tak ada. Bila kata ni kita buat rujukan dengan uh, sejarah Melayu, sejarah Salahuddin salatin tapi bila ada yang katakan itu semua uh, apa? Klise, semua mitos. benda tu mitos. Ha, jadi kita nak, nak pandu kepada siapa? Ha, sebab yang se setap sepahaman saya, sepaham saya lah. Waktu Portugis datang, semua manuskrip-manuskrip tu telah diambil dan dijual di di negara-negara lain sebab ketika itu bila barang rampasan dah dapat kita jual kita dapatlah ni sama ada kita nak dapat tanah ke kita nak dapat duit ke nak apa ke itu masing-masing punya ni tapi mana pergi manuskrip-manuskrip yang lama kan kenapa masa student-student uh, yang di luar negara pergi dekat a uh, apa perpustakaan-perpustakaan muzium-muzium sana ada pula keratan-keratan uh, apa nama tu sejarah tentang Melaka sejarah tentang ekonomi, peparitan lah apa benda semua tu daripada uh, Melaka punya ni apa orang kata apa plan negara uh, ni plan apa nama empire waktu tu kan ha, macam mana dia orang boleh dapat kan ha, so kenapa dia orang ambil tu semua sebab dia nak hapuskan uh, apa generasi akan datang itu lah dia terpaksa uh, itu memang cara dia pun kan yeah. dia tak perlu nak bunuh orang bunuh orang orang akan hidup orang akan cerita-cerita tapi bila dia ambil benda bahan-bahan uh, sejarah bahan-bahan bukti ni semua so orang tak boleh nak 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 claim sebab kau tak ada bukti kau tak ada fakta kan yeah. jadi okay. macam saya a uh, berbalik pada buku yang saya buat ni saya pun merujuk juga kepada apa bahan-bahan uh, yang saya baca kadang kita pun tak tak boleh nak cakap benda tu betul ke tak betul tapi benda dia sekurang-kurangnya kita ada fakta benda tu yang bertulis so masih ada lagi kita tak bukannya hanya sekadar <coughs> percakapan aja oh tarian cecak ini macam ni oh macam gini ini ni ini ini, ini ini, so kita tu saya bukannya saya nak nak bangga yang buku saya ni mm, adalah betul sebetul-betulnya tapi sekurang-kurangnya inisiatif saya untuk nak naikkan tarian tersebut kan. Kalau katakan sejarah mungkin sejarah yang saya tulis uh, di di dalam buku ini secara ringkas. Mungkin pengetahuan yang yang sebenarnya uh, mungkin lagi ramai yang tahu. Ya, kan? kita sekarang kan zaman zaman internet, lagilah cepat. Tapi kita kena kita kena fikir juga ada sikit logiknya, tak logiknya, betul ke, tak betul ke. Yang kadang kita pun tak boleh nak cakap macam saya, saya berpandukan kepada a uh, buku-buku yang saya pernah tengok, saya pernah baca ah uh, apa rujukan-rujukan macam uh, apa uh, layar lebar ni pun sama juga saya pernah tengok internet saya tengok YouTube saya tengok Google sebab kita nak buat satu-satu fakta ni kadang kita macam ialah benda ni kalau salah kita punya penerangan salah lah dia punya penyampaian tadi tu itu dia yang kita tak nak macam ada yang katakan uh, apa uh, apa nama tu ada bertanya berkenaan dengan asal tarian cecak inai ni kan dalam cacat ini pun saya pun tak berani nak cakap yang ia adalah sahih daripada istana di Melaka. Tapi saya boleh katakan kebarangkalian ianya wujud sewaktu uh, zaman uh, Melayu Melaka, zaman Empire Melaka. Sebab kalau kita tengok susur, uh, susur pergerakan Parameswara, kan Sultan Melaka dulu kan daripada daripada Palembang dia naik ke mana aa, dia naik ke Temasek Singapura kemudian dia lari pergi ke ni laluan laluan sampailah ke Pagoh. daripada Pago dia bina satu istana singgah namanya kan bila dia aa, apa singgah ke situ dia buat istana kemudian dia merantau lagi untuk pergi memburu dan di situlah dia jumpa kawasan aa, ujung Melaka eh. ujung uj, ujung Melaka ataupun uh, ni. So kat situlah dia buat uh, apa penempatan Melaka sekarang. So bila dah ada istana di situ, dia buatkan satu istana yang uh, maknanya yang utama ataupun uh, istana yang yang besarlah untuk berurusan apa semua di situ sebab memang istana yang sangat-sangat besar dia buat di situ. Kemudian uh, dia di pagu itu adalah istana kecil. Sampai sekarang pun masih lagi ada tapak dia. Uh, uh, jadi kita pada saya saya tak fikir, tak fikirkan pada istana Melaka tu. Saya fikirkan kepada istana Singgah dia tadi. So kalau dia singgah ke istana di istana Singgah dia di Pagor tu, mesti dia nak nak berehat apa semua mungkin dia nak buat ada perbincangan-perbincangan yang lebih uh, lebih rahsia ke apa ataupun lebih lebih personal ke mungkin dia pergi jumpa di istana Singgahnya ke kan. Jadi kat situ takkanlah tak ada dayangnya takkanlah tak ada mak inangnya takkanlah kosong benda tu mesti ada orang jaga mesti ada ni sama macam sekarang ni kalau kita tengok istana ada banyak tapi agung dekat mana raja dekat mana mungkin dia dekat raja eh dekat istana sebelah sini dia buka nanti kalau ada masa ada nak buat perbincangan apa semua okey kita pergi ke istana sana tapi bila pergi ke istana sana istana mungkin istana satu istana dua ha, so mesti adalah dia punya dia punya program kecil ha, jadi pada saya mungkin waktu itu tarian ini terhasil mungkin ha, kita tak, tak dapat tahu kan kita tak dapat tahu kesayangan sebab dalam buku mana mana pun masih lagi tak ada tercatat saya belum jumpa lagi ha, yang ada orang menulis berkenaan dengan betul ke tarian cacat ini, ini ditarikan di istana tapi bila kita tengok dari segi gerakan-gerakan dia permulaannya dia ada sembah. Kan? Biasanya sembah ni untuk siapa? Kan? Untuk orang yang atasan. Kan? Kalau macam saya pernah belajar silat dulu, kita sembah untuk yang pertama, kita buat persembahan kepada rakyat jelata ataupun yang yang melihat kita. Kemudian kita buat memberi sembah, sembah hormat bukannya sembah, sembah apa? sembah Tuhan. Kita sembah hormat. Uh, pada pengantin. Kemudian kalau katakan ada menteri ke ataupun penghulu ke apa, kita sembah hormat. Uh, so pergerakan dia berbeza lah daripada sini, daripada hati, daripada kata-kata, daripada uh, apa pandangan, daripada batu jembala. semua dah saya dah terangkan dalam buku saya ni. So kat situ, uh, <coughs> ni apa yang saya belajar lah eh, saya tengok ni. Kebanyakan silat semua dia punya cara pun begitu. Uh, sama juga dengan di istana. Di istana kalau Uh, orang biasa kan yeah, mungkin dia ambil begini tapi kalau untuk pembesar-pembesar mungkin dia ambil uh, paras mana paras mana tapi kalau untuk agung special dia paling tinggilah kan di batu jembala maksudnya agung tu zaman dahulu agung adalah khalifah kan uh, so kita ambil lah di batu jembala so batu jembala maksudnya ni kita punya kedua ibu jari ni letak di umbun-umbun kepala ni kan uh, batu jembala kita ni batu jembala tak ampun kan waktu itu kan sekarang, tak dibenarkan kan? Mungkin ada asbab-asbabnya lah kan? Tapi, yang saya belajar macam tu lah. So, kita menunjukkan apa, hormatnya kita. Lain negara, lain caranya. Macam Thailand, lain dia begini. Macam yang apa, China dia tak ada sembah macam ni, dia hormat tunduk ke apa semua kan? masing-masing punya cara. Yang penting, cara hormat tu. Eh? So, bila dah adakan aa, persembahan sebegitu rupa, dia ada sembahnya, dia ada apa nama tu, ada segi kemewahannya menggunakan lilin, menggunakan bunga emas. Mungkin dulu, aa, yalah bukalah kita letak maksudnya emas tu aa, emas betul. Mungkin sebagai simbolik maknanya bunga emas ni hanya untuk di kalangan raja saja kan. Aa, so diletaklah bu, apa bunga bunga emas, bunga ukiran emas macam tu kan. kalau dulu mungkinlah apa caranya berbeza. Tapi sekarang saya tak pasti kan. apa maksudnya sekarang ni dia guna jelah pakai bunga plastik tapi color tu emas untuk sebagai simbolik. So saya boleh katakan tarian itu memang ianya daripada istana sebab gerakan dia pun tak terlalu besar. Kalau katakan gerakan yang asal tu tarian tu lah. Eh? Aa, kita tak masuk pada silatnya tadi. So dia pergerakan dia pun aa, sopan, santun dia kan yeah? dia tak terlebih melampau sangat. Maksudnya pergerakan tu tak terlebih apa kakinya naik tinggi lah apa semua memang memang kita katakan ianya sesuai dibuat di, dipersembahkan di hadapan raja ataupun sultan ataupun pun sama besar, besar sebab cara gerakan tu dia tak memerlukan ruang yang besar kan hanya cukup kalau katakan balai rong contoh kata sini ada balai rong setempat aja bergerakkan dia mungkin gerakkan ke kiri kanan sikit saja dia tak perlu bergerakkan yang besar contoh macam kalau zapin memerlukan gerakan apa ruang yang besar ataupun sesengah tarian memerlukan bawa props yang besar jadi bila props yang terlalu besar tu macam tak sesuai ditarikan di dalam balai rong ketika itu kan jadi kalau Caca cacat inai ni pada saya lebih sesuai di uh, apa keramaian-keramaian seperti uh, yang tertutup. Ha, lagi satu, uh, apa dia menggunakan lilin. So kita fikir logik, kalau kita hidupkan api lilin, jangan katakan api lilin lah, kita hidupkan api pelita, kita letak di sini, di ruang yang tertutup, pasti api dia akan sentiasa aman saja untuk menyala. Tapi kalau kita buka di luar rumah Kalau tak ada angin, cantik lah. Cuba kalau ada angin Tak mengelupu api dia Sekejap ke sana, sekejap ke sini, dia sendiri kita padam kan? So, tak ada dia punya keistimewaan kat situ Penggunaan api di di ruang terbuka Hanya tujuan dia untuk membakar kan maksudnya ni dia tak ada Uh, kalau di dalam tempat gelap dia menerangkan ataupun di dalam kawasan yang tertutup dia api itu sentiasa cantik saja dia uh, menerangkan kawasan kemudian uh, api itu lebih nampak baik ha pasal lah. ha, kan api itu lebih nampak baik kalau kita menyalakan dia di dalam ruang yang tertutup atau ruang yang sebegini Berbeza berbanding dengan api yang kita pasang dekat luar contoh macam pelita pelita raya kita pasang ah ha, tu sebab dia kena pakai sumbu tinggi-tinggi supaya api tu lambat padam ah ha, tu pun terpadam juga kalau temangin kuat kan so kalau kita menari di, uh, di luar dengan pergerakan saya rasa tak baru nak masuk je api dah padam ha, kan so tak adalah dia punya keindahan dia tadi tu kan masuk-masuk uh, persembahan dekat atas pentas je baru nak buka uh, api dah padam sebab apa? Angin kuat. Ya. Tapi logiknya pada saya logiknya ia ditarikan uh, tujuan dia di, uh, menyalakan lilin untuk ditarikan di dalam ruang yang tertutup. Mungkin di waktu itu balerung. Ya. Mungkin ada tingkap ataupun ditutup sedikit uh, tutup sedikit tingkap. Ya. Kemudian ditarikan tarian ini memang nampak cantiklah. lah ya. di ruang yang yang apa yang tertutup begitu. Kemudian ada cahaya lilin Pergerakan dia pun tak terlalu kasar kan? Memang nampak satu tarian yang indah, yang menarik kan? tak, Orang kata bukan semua tarian yang sesuai Bila ditarikan dengan penggunaan props ni Okay uh, Encik Khalid tadi ada kata yang bila Encik Khalid bawa masuk tarian cerah ini Inai dekat standard Budaya hmm. uh, Ada yang tak mengetahui tarian hmm. Apa pandangan Cik mengenai tarian Inat yang hanya terkenal di kawasan Muas aja? Uh, okay untuk uh, dia uh, sebenarnya lah kalau kita di di istana budaya ini memang kita diwajibkan untuk mencari tarian-tarian uh, yang yang lama yang kita perlu perbarui untuk kita uh, buatkan dia apa persembahkan di uh, ramai supaya orang lebih tahu tapi uh, sepatutnya tugas ni memang daripada jabatan kebudayaan sendiri sebab dia ada mereka ada bahagian uh, bahagian pengembangan budaya dia orang ada pengekalan apa uh, memang adalah yang apa jab, uh, unit yang dilantik So mereka ni yang sepatutnya uh, mencari talenta talent lama macam ini kemudian di apa diperkenalkan kepada uh, mungkin disimpan ataupun dibuat research, buat kajian, kemudian disimpan, kemudian diberi a uh, pendedahan untuk di apa perkenalkan kepada kepada orang lain. Tapi kalau kita macam bila istana budaya yang buat sendiri, so maknanya kredit tu dapat kat istana budaya je lah. kan? So kalau sekolah ke buat ataupun ni secara tak langsung, benda tu dah berkembang. Kan? Saya pun sebenarnya untuk Cacat Inai ni, dia ada orang-orang dia lah sendiri yang yang Uh, mempertahankan ataupun memperkenalkan tarian tersebut. Macam saya ni sebagai salah satu cabang je lah untuk uh, membantu perkenalkan uh, tarian uh, acara Caca Ina ini. Uh, sebenarnya kalau apa-apa tarian pun kalau tak ada orang perkenalkan dia akan terhapus bukan kata tarian apa-apa jenis pun apa apa perkara pun kalau orang tak highlightkan orang tak tak terangkan ke ataupun tak perkenalkan dia orang akan tak tahu kan samalah apa-apa benda perkara pun so an, saya antara cabang lah antara cabang untuk a uh, bantu uh, kumpulan kampung lenga ni untuk tarian cacat ina ini dan pemahaman-pemahaman apa yang saya ni daripada uh, pemahaman saya sendiri saya bukan kata uh, Oh dia yang cakap begini Dia yang cakap begini Cuma ada Sesetengah perkara je yang, yang saya kata uh, Ianya berasal Daripada uh, Cikgu ni berkata begini Cikgu ni berkata begini Kadang-kadang Yelam uh, Selagi Ianya tak ada Tak dibukukan Kita boleh cakap macam-macam Tapi bila kita dah bukukan uh, So benda tu akan berpandu Pada satu buku je lah dan, atau ada orang lain yang membuat buku. Uh, macam sekarang ni saya dah tengok banyak dah buku-buku uh, tarian-tarian yang dibukukan semula. Dan, macam sebelum ni tak ada. Mungkin satu nak buat mungkin costing ke ataupun uh, orang, orang dulu mungkin dia tak nak bagi ilmu tu kepada anak-anak dia ke atau pewaris dia ke kan. So mungkinlah benda tu kita tak boleh nak cakap kan. Jadi itulah membuatkan banyak kita punya apa tinggalan-tinggalan uh, warisan ni terhapus. Okey. Bagi perpatuan uh, wajah tak kalau yang ini kita kembangkan kepada orang muda. Okay, orang muda boleh masuk. Oh. Tak ada masalah. Saya uh, saya setuju je. Kan? Yeah, setuju. Cuma uh, Mungkin kita boleh dedahkan kepada anak-anak muda dengan cara yang kedua. Yang pertama adalah tarian, yang kedua tu adalah gerak silat. Ha, so kalau kita perkembangkan tarik, apa cara ini ini dengan gerak silat tu mungkin tarikan tu lebih lebih ramai. Tapi kalau macam tarian ni setengah-setengah apa ni dia tak tak buat tak, tak minat untuk nak nak belajar kerana uh, kita belajar kerana kita nak mengajar. Kita belajar untuk kita nak dapat knowledge. Tapi setengah orang dia tak ada kepentingan. Buat apa aku nak belajar? Wei, eh, kena nak nak pula tarian perempuan. Tak yalah. Ha, kalau perempuan tengok tarian lelaki, ih eh, kasarlah. Ah ha, kan dia jadi kat situ apa pemikiran mereka, bukan semua orang yang sama. Jadi kalau kita buatkan a uh, cerita ini dalam gerakan-gerakan silat yang ditunjukkan oleh Pak Suko, saya rasa sangat-sangat menarik. Kan? Memang kita boleh buat uh, pertandingan kita boleh buat aa, apa aktiviti-aktiviti yang membuatkan apa boleh dinaikkan balik semula tarian cacat inai ini. So mungkin kita tukarkan daripada tarian ini kepada silat cacat inai. Ha, pun boleh juga. Yeah, supaya nak dapatkan generasi-generasi akan datang ni untuk mempelajari tarian tersebut. So kita kena buat satu perubahan. Lah. Tapi perubahan yang tidak mengubah asal usul dia. Hmm. Baru muka surat 2 ni. Ah, uh, jadi tuan ceritakan uh, asal usul tercat ini. Macam mana tuan boleh tahu yang uh, tarian ini ada kena mengenai dengan Sultan Mahmud masa jatuhan Melaka. Okey, itu yang saya cakap tadi kalau kita berbalik pada uh, sejarah, so dalam tarian-tarian ni kita boleh uh, kita secara tak langsung kita boleh mengkaji sejarah. Okey. Satu saya nampak kat sini saya akan uh, berhubung kait dengan <coughs> apa <coughs> Sultan Sultan Melaka. Sultan Sultan Melaka. Kemudian kita kena tahu juga uh, dekat situ istana apa? Istana apa yang ada? Sebab dia dah declarekan kepada apa tarian istana. Tarian itu. Istana apa? Ada yang berdekatan kat situ. Yang pertama. Yang kedua. Sultan apa yang ada kat situ? Kan? So, kalau kita tengok susu galur dia... ...daripada Parami ...sampai yang terakhir... ...adalah... ...Sultan Mahmud Shah. So, Sultan Mahmud Shah ni... ...yang daripada situ... ...dia akan... Uh, ...berakhir di... ...Kota Tinggi. Kan? Di Kota Bintan. So kat situ je lah apa orang kata penempatan yang terakhir yang berani berani kita bukanlah kata nak nak katakan dia tu uh, benar ianya wujud kat situ tapi kita fikirkan sebelum istana tu dirobohkan ha, so zaman sultan Mahmud je lah sultan Mahmud Shah sebab dia adalah sultan yang terakhir kat situ daripada tahun berapa kat sini saya ada tulis kat situ boleh tengok dekat Wikipedia okey antara ni lah sumber-sumber yang kita boleh boleh tengok uh, dia punya susu galu tu tahun berapa tahun berapa tahun berapa tapi saya tak tahulah dari segi kesahihan tarian tersebut wujudnya daripada tahun bila adakah daripada asal daripada apa uh, para miswara tu ada dekat situ ataupun selepas-lepas tu saya tak pasti sebab kita tak ada rujukan kat situ okey kita tak ada rujukan jadi saya cuma ambil <coughs> ambil uh, apa nama tu pendekatan maknanya sultan yang terakhir tu adalah sultan Mahmud Shah. maksudnya yang terakhir itulah yang hasilnya sampai sekarang tarian tersebut dibawa keluar kan kepada uh, maksudnya ke kawasan setempat maknanya yang paling dekat kawasan tu mesti ada yang mewarisi ha macam tu kalau macam contoh kita kita duduk sedara mara kita kat situ Kalau rumah induk dah tak ada Mungkin rumah-rumah yang lain tu ada So mungkin dia lah yang sebagai pewaris-pewarisnya So Yang Yang apa Sisa-sisa ni lah tadi yang akan mengembangkan Apa yang mereka ada Bila dia pindah ke sana Situlah dikembangkan Bila pindah ke sini Situlah dikembangkan Sekiranya dia ingin Mengembangkan Budaya ataupun Apa yang dipelajari so mungkin ianya uh, apa bergerak dengan saudara mara, adik-beradik dahulu, kemudian rakan-rakan rakan ataupun sampailah ke uh, penduduk setempat. Uh, bila orang lain datang, dia belajar, kemudian dibawa ke tempat lain. Uh, so daripada situ, bawakan daripada sana ke sini. Kan? So maknanya penghijrahan itulah. Okay. Mhm. Mengenai seni tarian saya ini. Okey. Pertama sekali macam mana seni tarian cecak ini dilakukan dan apa macam pakaian dia apa pakaian yang sesuai dikaitkan untuk menari dari segi tarian, ada eh, segi busana yang dia pakai, saya ada bagi tahu dekat dalam buku ni dia lebih fokus kepada aa, baju johor maksudnya teluk belanga aa, baju kurung johor sebab yang berlakunya di johor ha, Tarian tarikh ni beradanya di johor so dipakailah baju kebangsaannya ha, kalau mungkin baju tu di kuala lumpur mungkin bajunya baju kebangsaan kuala lumpur kan ha, so berbezalah dekat dia punya apa aa, penempatan tersebut. Bagi saya tak jadi masalah pun kalau kita nak pakai baju lain. Kita nak pakai baju baju pendekar contoh katakan kita nak buat pendekar lepas tu kita punya gerakan gerakan bersilat. Tak jadi masalah. Kan, kita nak pakai nak pakai stanja, tegolok tapi biar berkena kena dengan konsep dia. Kan, konsep kita buat persembahan cahaya inai ini seperti apa? Tarian biasa ataupun silat so kita lah kepada pakaian-pakaian yang sesuai. Jangan uh, apa buat uh, tarian cecah inai kita hidupkan api tapi baju labuh sana panjang sini berjurai sini uh, dia tak sesuai lah sebab benda tu akan jadi uh, kecelakaan. Contohnya macam contoh dia buat dia apa uh, pusing tangan di atas di atas racap Baju labuh. Kan? bawa ke kalau orang